Mia, ya awak kemana ya puli ya entah kemana? Kau yang putih, ya putih pagi entah buta gila nak tuh ya gila tak? Entah kemana? Metana tiada mera tu pada, ayat putih, kau yang enor? Aku dende. Ratka mohon tarang kelu inno gila segit kiu ana, main. Tiada hari ini. Pradio, dasi kitu kan tiada hatali ya ini. Dasi kutnya lagi. Oh, Pradia ini lembu hatali ya kau urut nanti. Kau urut nak kaman nih ini, enti kene, anci kene kari kaman nih. Untuk fitta anci kene kendo nih. Untuk anci urat untuk fitta kiri nih inno. Ah kaman nih, sanggih dah kaman lagi nih hari kaman. Kendo ya itu. Orang tuh inno fitta. Nih, oya lagi dia oya lagi bukti ini inno nih. Kaman nih malih nih. Bodin, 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 nanti nanti nih bodin, kendo bodin. Bodi bodi joli agak main deh. Abis segi tili mana? Enisa. Bodi joli agak. Week mana endo? Endo? Aku deh inne. Makanan bodi ayah itu deh inne. Muka tu bodi ayah apa ama? Natawan di tera bulu ama? Enak kisimu dayak keran kalah muka tu. Bodi deh. Endo? Wah enda ni. Ajing ajing alam main. Kamar ni awak inne. Oh, ada polisi nonat kini orang ada yang dulu. Enda. Anak. Apa dia tenang? Oh, hari ambo. Anda nonat lu kiri ere. Tahu ina tu? Mangki wan itu hati dia. Oh. Apa rala kami ni tenang tu? Ada. Tahu ni. Tahu kau dia ni. Ikman ni ni loko kene. Aitik hari ada kira macam ada yang bulan. Ada kan mana cerita ini? Aitik hari ada apa sih ni? Oh ya, itu kan ada. Ya, okay no, ada yang hegi no. Hegi no, horror scene juga tu. Kamu tu pola, kamu tu mana no, ada yang kelgi no, hegi. Kau tu ini tu. Run, run, game age, apa tu sudah patan. Run many.
සමාජයේ කොල්ලන්ගේ රූපේ ඒ කොල්ලෝ ක්වන්ටම එකම කාන්තාවයි ඒ කාන්තාවගේ රූපේ හීනියට කෙට්ටුවට ඉඳලා ගේමග හමු රූපේ රූපේ මහද පිනායයි